Masuk, masuk. Hello. Mia, gimana ibu buat tanya? Hah? Kenapa? Oh, awak pun belum upgrade? Jom kita pergi sama-sama. Sekali dengan antul kena marah. Oh, okey, okey. Oh, macam mana rasa pakai iris? Oh, best. Rasa macam ada komputer dalam kepala. Oh, yang override mode tu? Awak pun tahu pasal override mode? Bisa. Hello. Kim punya boleh menukar warna gelombang yang ditembak. Hei, kau dengar tak? Jangan risau, Ali. Kita orang ada. Siapa tu? Cakap tadi, dia nak datang sini. Apa agenda kau sebenarnya? Kenapa kau sebut sangat dengan Ali? Hmm? Awak cemburu ke? Ha? Apa? Kenapa pula nak cemburu? Aku bukannya ada apa-apa dengan Ali. Tapi kalau awak marah, maksudnya memang adalah. Betul ke, Alicia? Eh, mana ada? Jangan merepeklah. Give me a big boy, give me a big season. All the girls are leaving, get a big boy.
Moving too fast, move. Abang tumpah lalu jap ya, Danish. Tapi Ali. Eh, nanti. Alah, boleh lah. Nisha, pergi balik.